Cubaan meloloskan diri seorang pendatang tanpa izin parti warga Indonesia dengan memanjat siling sebuah premis perniagaan membawah padah apabila dia cedera akibat terjatuh. Kejadian berlaku dalam sapu yang dilancarkan Jabatan Imigresen Kedah dalam satu operasi di Alostar awal pagi tadi. Pati terbabit yang berusia 29 tahun itu terpaksa dibawa ke Hospital Sultanah Bahia HSB Alostar untuk rawatan selepas cedera parah di dahi dan hidung. Dia antara 18 pati yang ditahan dalam operasi berkenaan. Menurut pengarah Imigresen Negeri Muhammad Yusri Hashim, kesemua yang ditahan terdiri daripada 6 lelaki dan 6 wanita dari Indonesia, 4 lelaki Vietnam, masing-masing seorang dari Pakistan dan India berusia antara 20 hingga 50 tahun. Operasi yang diketuai penolong pengarah Imigresen Kedah Nur Azman Ibrahim itu telah membuat pemeriksaan ke kawasan perusahaan Tanduk Baru selain beberapa buah rumah di Alostar. Siasatan awal mendapati 10 parti ditahan kerana kesalahan tinggal lebih masa selepas tamat tempoh pas lawatan dan kesalahan kerana tiada dokumen perjalanan yang sah.